Hai, hai guys. Apa kabar tawan? Ito, mewang mo casting awan lah. Awan for life, cabe siya. I'm from Thailand. I'm from Thailand, ah, to. Kuy ang ka kuy, song ang ka kuy, song i. Ya, sok to. Hai Korea. Para pate. Annyeong. Limin fish. Limin fish. Aduh, aduh. Oke, apapun kita mau carikan sida dua to lesson haruan ja. Sida dua to newbies ketawang. Ya, Thailand ngan dari Korea, Korea sesat to. Oke, jom. Korea Timur. Boleh tak? Good size bros, yeah. Dito perlu lagi pujuk saja. Au, ui, dia gigit, au. Quack. Support the family. Jin pujuk je dia tahu. Betul dah. Dah gigit stick ni. Sayang oi, sayang. Sayang cak, sayang. Terus cetek dah. Baru je 2 hari dah cetek tutup. Shit. Nanti ya serinya pergi tinggi, non stop dia tau. Yeah. Nanti kau ke depan dia.
Hiha. Cerut-cerut. Tidak apa. Ai. Siapa yang jauh? Oh no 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 no. Huh. Spy. Bullshit. Saya kan. No, ini hanya ikan. Banyak abang Limin fishing kita. Masih gagal. Hah? Empat kali sudah. Empat kali sudah. Tak, tak. Ya. Apalah nasib. Tak, mau beli no brand talent pun dah. Kali itu besar kali. Hmm. Cari ketiga si M, pas si M. Tak. Mau cari SP. Eh, soft rock lah. Tak ngam lah. Nanti ni sebenarnya kelumit. Terbahaya-bahaya. Ika tim si haruan size kilo ni benda. Nanti ya. Nya kau petang dia kau mulutku ke ya. Dah. Sian kau dengar tadi ni tu. Hari-hari dibuli je. Ya dulu opening satu nyata yang boleh ya. Ni lu tu wow. Oke, okay. Itu sajalah untuk hari ini ya. Ini talent. Tu ya, aku itu nak tu ya tahu man, aku AXP soft lock ping cup. Maksud dia dia Shima, maksud dia dia tidak kumpau, ya itu? Abang abang Korea kita, Limin Ho. Limin fish. Different food is kumpau, you know. Kumpau. Kumpau is real ya. Oke, okay, guys, jumpa lagi di video kedatang. Bye.